Hai, Assalamualaikum. Dah dekat nak waktu berbuka dah ni ha. Okey, tengah buatkan anak dara saya nak makan roti john. So ni roti yang dah saya letakkan butter. Okey, gigih ya. Mak, anak nak makan apa buat? Okey. So apa kita perlukan? Ni saya dah masukkan minyak. Okey, minyak biasa pun boleh, saya guna minyak olive, minyak zaitun. Minyak zaitun. Ha, okey. So, apa kita buat? Kita akan tumiskan bawang putih dan juga bawang merah ni. Tumiskan bawang putih, bawang merah. Sekejap. Nak ambil ni. Tumiskan bawang putih, bawang merah. Masukkan. Tumis tu biar lama sikit eh. So, kita nak biarkan jus-jus daripada bawang besar, bawang Holland. Bawang Holland dengan bawang putih. Biar dia lama sikit. Supaya dia berair dan naik bau. Okey. Dan ini saya dah sagatkan. Timun tak ada, jadi saya tak ada timun. Saya gunakan ni je, cabbage. Gunakan kubis. Okey, kubis. Okey. So, kita tumis dia. Nak tumis dia lama sikit ni. Okey. Lepas tu saya dah... yang ini adalah... apa tu? Daging kisar. Daging kisar eh. Ikutlah macam mana nak masak. Okey, daging kisar. Lepas tu kita nak guna ni lah. Nak guna serbuk. Serbuk rempah kari. Kari daging. Tak kisahlah pakai daging apa pun. Boleh guna. Okey, yang penting ini nak ditumis lama ni. Bawang nak tumis lama ni. Okey. Tunggu sat lah. Hampa lah. Nak buka dah. Okey, dah tumis lama. Bubur lah rempah sikit. Rempah dari kari daging. Okey. Rempah kari daging sikit. Lepas tu, jangan lupa kacau. Okey. Saya tak boleh, saya kalau buat kerja dan guna, saya terus simpan. Saya tak boleh nak letak tepi, nak letak kiri, letak kanan, tak boleh. Oh, tak boleh. Lepas tu ambil ni sikit, mana dia sudu tak tahu, okey. Ambil ni, serbuk lada putih sikit, bubur. Bagi sedap bahan, bubur sikit. Okey. Kak nak buka dah ni. Kalut ni nak masak pun nak darah ni. Anak darah minta nak makan. Lepas tu ambil ayak buskit. Ambil ayak buskit. Bagi dia basah-basah sikit dia. Jangan basah banyak sangat. Okay. Masak, bagi dia masak. Lepas tu ampah boleh bubur dah daging. Boleh bubur dah daging pisang. Boleh bubur daging pisang. Okay. Dah settle. Okay. Lepas tu masak dia. Masak dia. Okey, sat gila last lagi kita nak butuh. Okey, masak dia. Okey. Sedapnya bau. Ya Allah. Dekat rumah sebelah pun tengok kat tingkap tu anak-anak tapi tu. Sedap bau. Okey. Buat sendirilah daripada pergi bazar Ramadan tu. Baik hangpa buat sendiri di rumah. Jimat pun jimat, boleh masak banyak. Ramai orang boleh makan daripada nak apa ni pergi beli kat bazar Ramadan. Saya bukan tak suka bazar Ramadan, tapi itulah kan, nak membuk-buk ramai-ramai orang lemah lah. Kan, buat sendiri ni dia, nampak? Tu texture dia, nampak texture dia. Okay, so dah jadi dah ni. So, apa kita buat? Kita bubuh lah tadi, bubuh dah ni. Serbuk lada putih kan, bubuh dah. Okay, lepas ni kita nak bubuh atas ni. Kita nak on api lagi satu, dapak ni sebelah. Lepas tu kita nak ni roti ni potong, jangan bagi putih tau. Kalau putih-putih tak apalah, tak halai lah. Ni dah bubur butter dah ni. Dah bubur butter. Okey, roti john. Bubur butter dah. Kelangkuk kot ni. Ni kelangkuk. Ambil pat-pat kelangkuk pi. Okey. Kelangkuk pi. Bagi dia masak dulu roti tu. Okey, hak ni kita masak. Kita bubuh ni. Bubuhlah garam, gula semualah. Okey. Garam. Okay. Alut nak masak ni. Dah nak buka dah ni. Sat lagi nak buka dah ni. By the time I posting you, you tengok I dah berbuka dah. Okay. I dah berbuka dah. Tak apa, you boleh buat esok. Ini tak sempat nak buat, you buat esok lah. Okay. Okay. Nak bagi sedap. Okay. Wangi dah. Okay. Sekejap lagi kita nak pun telur kat atas dia. Okay. Okay. Bagi dia masak sikit. Sedap. Nak bagi sedap lagi. Saya bubuh ni lah put. Chicken stock sikit. Put chicken stock sikit. Nak bagi sedap. Untuk sabuk banyak sikit cukup.
bagi dia berasa. Bagi berasa sedap. Okey, okey dah, dah lah. Dah siap dah. Nanti siap dah. Laju je. Cuah ya buat siap. Nampak? Nampak nampak. Ha, tu dia inti. Nampak kan? Okey. Alright. Tu nak bubuh atas roti. Okey, hangpa tunggu sat lah. Okey, so lepas ni dah hangat dah ni. Pan kita dah hangat. Apa kita buat? Okey, kita bubuh. Ni roti jok bubuh kat isi ni. Atas ni. Okey, boleh isi atas ni. Spreadkan dia. Okey. Spreadkan dia, spreadkan. Cukup untuk 4 roti ya. Spreadkan dia. Lepas tu kita ambil ni telur, kacau dia. Kita tabuk atas dia. Tabuk atas dia. Okey, biar semua kena. Nampak ni. Tabuk kat atas dia, biar semua kena. Okey. Kacau dia sikit. Nampak. Okey, nampak. Cun tak? Cun kan? Okey. Lepas tu kalau hangpa nak buat cheese, bolehlah cheese. Kalau hangpa tak mau buat cheese, tak apa. Puan majukan cheese. Bila nak makan sekejap, bubuh. Nampak? Bila ada telur, dia melekat lah. Okey, cantik. Nampak? Nampak lagi tu. Okey. Nampak kan tak? Nampak kan? Lepiak ni, nampak kan? Okey. Alright. So, bila dah siap ni, wih sayang. Jatuh pula. Okey. Okey dah. Lagu ni. Lepiak, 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 lepiak. Bagi dia masak. Okey, dah masak dah ni. Tengah nak bubur roti. Lepas tu, kelepiak buah teh roti. Okey, bagi dia ni. Kelat dulu. Kelepiak buah dia teh roti. Habis siap. Okey. Hampa boleh bubur ni lah. Hampa boleh bubur ni. Sayok. Tadi dia sagat. Apa tu? Sagat ni. Nak buah teh roti dah. Sagat tu. Kobeh. Kobeh. Ni. Contoh kat lagu ni kan roti dah kelepiak bodi atas dia, kelepiak bodi atas dia. Okey, dah. Lepas tu ambil ni centong, angkat dia. Nampak. Hangat. Okey. Dah jadi roti join. Lepas tu bubuh ni. Bubuh. Bubuh apa? Bubuh sayur. Bubuh sayur. Lepak sayur atas dia. Lepas tu bubuh lagi. Tu bubuh tu. Bubuh segala mak nenek ni. Ni bubuh mayonnaise. Bubuh mayonnaise, bubuh chili sauce, bubuh ni. Tomato sauce, bubuh. Tu nampak. Okey. Dah siap. Okey. Bubuh chili sauce. Okey, lepas tu bubuh tomato sauce sana. Okey, dah siap dah roti john ni. Dia roti john. Boleh tengok dekat sikit. Ni dia roti john saya. Siap dah roti john. Ni dari pemandangan daripada atas. Okey, pemandangan daripada atas, pemandangan daripada tepi. Tu dia roti john saya. Memang menarik lah. Look at that. Memang cantik, menarik. Okey, dah nak berbuka dah. Selamat berbuka nah. Okey, kita jumpa lagi insya-Allah. Kalau nak buat roti john, buatlah sendiri. Tak payahlah beli di Bazar Ramadan. Ramai boleh makan, ya puas hati. Isi pun tebal. Okey, bye.